saya tahu peluang nak menang sangat tipis. Tetapi sekiranya rakyat yang berada di luar sana ingin melihat satu isyarat jelas diberikan kepada Pakatan Harapan, saya merayu kepada semua rakyat Malaysia yang menjadi pendaftar di Sungai Kandis ini untuk keluar mengundi. Kerana saya yakin ini bukan soal saya secara peribadi menentang Pakatan Harapan. Kerana saya menganggap bahawa diri saya ini bukan setakat calon kepada Barisan Nasional, tetapi saya ialah calon kepada semua rakyat yang hari ini menanti-nantikan janji yang telah dilontarkan oleh Pakatan Harapan, tetapi amat mendukacitakan banyak yang tidak ditunaikan.